Dia cewekku. Cantik tak? Tepi. Ha? Mana? Tepi tu. Dalam PUBG ke dalam PUBG screen? Eh, awak dah. Masa bila awak dikang? Dah. Nak bagi sesuatu. Bagi apa? Tengok PUBG. Tengok PUBG. Tengah tengok. Wow. Oh, bagi kapal. Ha, nak pergi KL. Mana? UC awak masuk ke? Dah, 10K. Dah. Dah habis. Wow. Aduh, macam mana ni awak nombor 3 ni? Nombor 3? Ha. Nombor 3? Dah. Ha? Ayuh, alah. Tak payah. Biar je. Nombor 3 jadi top 3. Kalilah. Aduh, Jeb. Aduh. Aduh. Eh, nombor 1 kan awak punya kan? Okay, empat. Kalau nampak B tak apa. Jadi adalah hati tak menang. Sebab usaha anda. Saya nak usaha lagi lah. Thank you Mama Hafizuddin untuk 15 bintang. Thank you Mama Farin untuk 15 bintang. Walk ke sini. Thank you Naufal untuk 50 bintang. Thank you Raiza untuk 10 bintang. So awak bakal gak? Itik. Lagi. Itik. Berapa ribu UC kalau nak dapat semua tu? 500. 5K. 5K dapat semua? Hmm. Oh. Tengok lah, esok ke, bila ke. Oh. Bag semua dah dapat? Dah. Amboi, dapat kereta. Cewek pun ni bos. Beli kereta bos. Sikit lagi! Aku bagi kapal terbang. Okay, dah. Nombor 1 dah? Tolonglah, Jeb. Jangan. Wow. Jangan kacau. Wow. Okay, mantap. Tapi aduh, level tu semak. Aduh, semak. Hey. Biarlah. Hey. Biar je lah. Hey. Hey. Janganlah tengah on. Hey. Hey. Nama tak nama saya pula tu. Hey, sangkon. Hey. Eish. Mak. Yeah. Kalian adalah sama dengan saya. Hey. Yeah. Suara pun hey. Yeah. Hey, Sangkon. Tergoda apa? Hey, thank you Aiman Najmi untuk 10 bintang. Ada yang ada. Macam di sini tak? Tak. Biarlah saya duduk situ. Aduh. Saya dah nak off ni. Awak dah nak off? Tengah jam lagi. Saya 3 jam je. Wah. Okay. Kita stream pagi nak esok? Ha, boleh? Betul. Tapi tidurlah. Awak. Saya boleh betul. Awak tu tak betul. Awak tu tak tidur kejap lagi. Saya tidur. Degil. Awak tidur? Betul? Ha. Okay. Kesian Nuk. Nuk okey je lah. Apa? Kesian? Hmm. Eh, tak adalah. Saya okey lagi. Saja je. Acah-acah. Janji dalam hati. Janji dalam hati? Apa? Apa? Awaklah jawab. Tak tahu. Malas aku. Oh,
Ayah kat aku. Thank you Ali Haiman dia support. Thank you Haji Selamat. Terus 10 bintang. Thank you. Okay. Untuk 20 bintang lagi. Lepas masuk grup Telegram. Apa? Apa? Kabel tu ada pakai belum? Dah. Dah. Okey tak? Okey. Okey. Bagus. Jom main mesin. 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 Pukul nanti. Nak. Nak kena tarik telinga. Boleh. Saya repot kat mak nanti. 4 jam tak boleh. 3 jam je. Sampai besok, okey? Buat anak jadi lover. Tak nak. Mau pergi kah? Jom. Wah, esok. Dirimu. Ya. Yeah. Cari KL lah. Serius lah. Betul-betul lah awak ni. Tak lagi pun buat apa. Bukan boleh jumpa pun. Nak kikit. Dah. Movie apa best wah? Movie apa best? Movie apa best? Semua tak best. Sekarang ni saya tak tengok movie, saya tengok Ica je. Saya tak tahu movie apa best. Awak bawa dah? Ke awak nak bawa? Awak. Thank you siapa untuk 10 minta. Hello Kak Gula. MPL. Wish. Thank you. MPL. Balik je ni. EV Malik Milan tu. Ramanya wah. Pasal ni. Memang gempak lagi. Gempak kan? Haa, enjoy. Wow. Tembak siapa? Tembak awak. Mati saya ke? Kau tahu tak? Tembak masa Indo tak apa? Oh nak tahu tak tembak dalam bahasa Indo apa? Tembak dalam bahasa Indo? Kan bahasa Indo tembak. Bahasa Malaysia tu tak apa maksud dia. Okay. Ajak couple. Ayuh. Oh nak saya tembak awak ke? Nak. Tembak. Wah, tengok bin saya. Muncul. Kenapa mata dia kecil sebelah? 5K semua. Tapi comel kena kalah lagi apa? Comel? Beli. Kita couple. Tanuk Wak. Tengok atas tu Wak. Bapak ramai Wak. Atas bukit Wak. Bukit Wak. Render lah Wak. Satu naik kereta buat. Wak, naik kereta buat. Sini, Syah.
Watch out. Watch out. Tak tahu, saya tak ada bullet. Oh, dia orang gaduh lah. Sekejap, guys, eh. Sekejap, pak. Saya sini sekejap, pak. Okey. Ada dekat wall ni. Mark the location. Watch out. Awak. Ya Allah. Kami. Gila ni lah yang tu. Kami. Mumble. Mumble. Aja aku maki kau. Ha. Okay. Kau ni. Masih ada cowokku. Kau. Eh tak, kelas. Oh, so dia tinggal satu lah. Haa, oh, dia padam muka. Thank you Muhammad Kawiyu untuk 20 bintang. Thank you Atira untuk 50 bintang. Thank you Haziq Hanafi untuk 10 bintang.